Selamat pagi. Kita di airport Tuan Muang mencari makanan sebelum bersejuk-sejukkan di China. Selamat pagi. Korang berada di airport Tuan Muang. Tuan Muang. Bangkok besok. Korang nak bertolak ke Kunming. Nama Ketua Polis Negara Thailand adalah Lieutenant General Rahman bin Ibrahim. Lieutenant General Rahman bin Ibrahim. Assalamualaikum, selamat pagi. Kita hari ni mencari pani seafood. Wah, yang malam tadi punya tapi kat airport memang tak ada. Aku ingat dia cakap juga. Sekarang ada ke gate 3. Tiga. Untuk berlepas ke Kunming. Tiga. Macam Kunming. Kita pergi awal jadi flight tak. Kita tak meninggalkan flight. Kita pergi awal jadi kita tak tinggalkan flight. Risiko untuk tertinggal flight tu tak ada. Amin. Train station, Hua Chou Xin. How to pronounce? 我听不懂你们说什么。啊, 你会说英文吗? 英文? No. Oh, okay. Yes. Kita pergi train station kan? Hua Chou. Naik bas dalam 6 jam, 5 jam, 6 jam lah. Lepas tu hari Jumaat tu kita ambil bas paling awal 7.30. 7.30 ke 8 daripada Dali. Harap-harap sampai tengah hari. Tak tahu nak buat apa sekarang. Kesukaan tahu. Tengok.